sebanyak 745 kertas siasatan dibuka terhadap majikan yang melakukan pelbagai kesalahan mengikut Akta 446 sejak Februari tahun ini hingga Selasa lalu. Timbalan Menteri Sumber Manusia Dato' Awang Hashim berkata, kesalahan itu dikesan Jabatan Tenaga Kerja Semenanjung Malaysia atau JTKSM selepas melakukan pemeriksaan ke atas 106,824 asrama penginapan pekerja. Katanya, daripada 745 kertas siasatan yang dibuka, sebanyak 125 kes sudah pun dibawa di mahkamah seluruh negara dengan 55 kes selesai menghabitkan denda berjumlah RM361,000. Sebanyak 291 kertas siasatan diberi izin kompaun berjumlah lebih RM3 juta terhadap majikan yang melakukan pelbagai jenis kesalahan. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas operasi pematuhan Akta 446 dan Prosedur Operasi Standard atau SOP, Perintah Kepala Pergerakan atau PKP di sebuah kilang dan asrama pekerja di Sungai Petani Kedah hari ini. Ataupun kita nak terus buat pendakwaan, kita akan hantar kepada AG untuk mereka, Anthony Chambering lah, Peguam Negara, untuk kita membuat terus sama ada pendakwaan ataupun kompon.